Adakah Anda sedar starting iPhone SE 20 turun ke atas lepas tukar bateri baru, bateri health sudah tak ada. Kalau tukar bateri grade A, dia akan keluar 4 mesej. Bateri health pun confirm tak ada. Kalau tukar modify punya bateri, iaitu pindahkan bateri ribbon, bateri health jadi tak stabil pula. Oleh sebab itu, kenapa tak pilih tukar bateri yang betul-betul official original? Jom datanglah Phone2Fix. Phone2Fix adalah Apple Authorized Independent Repair Provider. Kami provide Apple Genome Pass dengan harga promosi sekarang. Harga dari 200 lebih sahaja. Ya, anda tak silap dengar, 200 lebih sahaja. Jom PM kami sekarang untuk maklumat lanjut.